Alhamdulillah. Zu nak ke banyak tempat juga hari ni. Pertama, Zu nak singgah Pasar Borong. Kat situ Zu nak beli ikan. Lepas tu, Zu nak pergi ambil ayam 18 ekor. Zu minta ayam besar. Ada yang potong 3, ada yang potong 14. Sebanyak 18 ekor. Lepas tu, Zu nak ke Sabah Sun. Atau tengoklah, kalau tak sempat Zu akan ke pasaraya yang dekat dengan rumah Zu ni je. Dekat situ Zu nak beli bahan-bahan biryani dan Arab. Lepas tu Zu akan ke kedai Eko Saka Shop. Dekat situ paling best. Ayam tu Zu hanya berhenti ambil je sebab Zu dah order tadi setengah jam sebelum Zu turun. Dia cakap, kejap Kak Zu ya, ayam baru sampai, baru disembelih. Dia cakap gitu. Sebelum Zu balik kan, Zu akan singgah dulu ni di kedai kambing dan daging. Kat situ Zu akan beli daging kambing dan juga daging lembu lah untuk hidangan nasi Arab dan juga nasi biryani jualan di gerai Ramadan Zu hari ini. Yang semalam punya licin cuing semua dah habis, tak ada sikit pun. Alhamdulillah, syukur. Hingga kan ada customer tu dia cakap, alah Kak Zu, tak cukup lah yang saya nak kan. Kena tempah dululah kalau nak cukup, kalau beli banyak-banyak tu. Itu yang nampak ni, bahagian daging ni, ayam. Kat ujung sana ikan. 20 kilo siang tau? Tak siang? Sutong apa sekilo sutong? 17. Ni ikan dia, ikan ni berapa sekilo eh? Naya. Pemek kau? Ada giok kau banyak ni je? Ada giok. Tengok, datang lambat, semua kedai dah tutup. Sikit je yang buka. Masih buka. Tu ikam dia, dek. Hak tu ikam dia. Ikam dia? Ikat tombok. Orang masak dia ikat tombok. Singgang sampai dah gula ke hari? Lemak kuning sedap ke? Bosak, eh, tak ada bukan masak. Kata kalau bubur nanas sedap. Ya. Yeah. Ikam dia tombok. Kalau orang kata-kata, dia rasa tak? Budak-budak kata. Ya, takut dia macam ikan air. Takut dia macam ikan air. Dek, seko dek. Ambil seko. Hak besar tu lah. Cik tengah timbang tu. Ha? 15. Ambil kecil sikit lah. Sekali makan je. Oh, ni kecil lagi ke? Ke sama besar? Sekilo 15. Hak ni berapa gram, dek? Pakai letak ni. Timbang dah, kan? Ikan pisang. Masuk dah? Asal pedah? Gula tak jadi? Lepas tu kalau beli, kena beli seekor lah. Kalau beli, kena beli seekor ni besar, kan? Bakso. Berapa yang seko? Cik tengah timbang. Berapa yang sekilo? 7 ya? Banyak tulang tak ikan ni? Rasa, ha? Rasa macam ikan air lah. Rasa macam pisang. Dah ambil seko? Siang tau? Dekat nak potong gana, dah buang lah perut, dah pedoh. Buang perut je. Tak payah siang, buang perut. Tak boleh? Siang. Buang perut dek. Pajuh kat nak buat. Nak kena ni, buang perut. Tak ada bandar nak buat besok ni. Tu ikan pisang. Ikan pisang. Zu nak cari cili. Alhamdulillah, siap dah di Pasar Borong. Kesana, kesini.
Sekarang Zul nak pergi ambil ayam. Adik tu cakap dah siap RM325. Tadi kan sebelum Zul ambil ayam tu, Zul singgah dulu kedai Muslim Mat. Muslim Mat ni kedai dia jual beras, bawang, macam tu. Dia jual borong, bukan harga. Harganya lebih kurang lah dengan Sabahson tu. Cuma banyaklah kat situ. Kadang-kadang Zul beli, Zul kebanyakannya beli di Sabahson. Tapi kat situ sekarang ni ada promosi Ramadan. Jadi tadi Zul beli beras basmati. Lepas tu Zul beli juga beras pulut untuk siapkan order pada Isnin ni, 17 hari bulan 4. 100 paket order dari seorang guru sekolah kebangsaan. Yang tu guru tersebut nak dalam jam 11. Jadi hari ni Khamis, Zul pergi beli dululah semua-semua bekas petak semua yang nak letak tu. Zul beli semua sebabkan Isnin tu kerja juga, jadi Zul kena cepatlah. Zul ambil jalan ni, Zul nak ke kedai Zaka. Itu nampak kan, Jabatan Kimia Malaysia. Ini area ni, kat belakang-belakang sana tu banyak terbinanya bangunan baru yang tinggi-tinggi macam ni lah. Tak tinggi mana tapi besar lah. Ni kan Terengganu, kira okey lah kan. Ini kawasan ni kan jadi kawasan pentadbiran nanti. Entahlah masa tu Zul ada ke tidak ke, zaman anak-anak Zul ke, zaman cucu cici adanya kan. Yelah, kita ni Allah panggil tak tahu bila kan. Zul ke kedai Eko ni melalui jalan parit tali air, jalan alternatif. Kalau Zul tak lalu jalan ni, Zul akan ambil jalan besar, jalan antara Kuala Terengganu, Kuala Berang, Bukit Payung tu. Itu kat situ, kalau Zul lalu melalui situ, dia kena U-turn dulu ke atas sana, barulah turun balik pergi ke kedai ni. Jadi kalau dari sini straight sampai. Tu nampak tu, selamat datang Simpang Tokku. Bersebelahan dengan kedai Eko ni, ini ada sekolah. Sekolah kebangsaan Bukit Besar dengan sekolah menengah belakang sana sikit, yang sekolah menengah. Ke sini lagi lah. Itu daging lembu tu dah siap potong. Yang sedang adik tu potong itu daging kambing. Hari ni Zul beli yang cute. Nampak dia potong tu, senangnya kan, tulang ada sekali tu. Tajamnya mesin tu, selamba je dia potong tulang. Daging dah siap, kambing dah siap, tu tulang lembu. Untuk sup, Zul nak buat sup hari ni iftar. Lepas tu masak nasi panas-panas. Wow, insya Allah.